ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رَبِّ اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلل العقدة من لساني يَفْقَهُ قولي رَبِّ يسر ولا تُعسر واتمم بالخير أما بعد تمكاسيه بعد بونهاجه سلوى غو بسا غو بسا ما تيجي يا كأن mudah-mudahan Allah meletakkan hajah salwa ni di sisi Allah subhanahu wa ta'ala ada kedudukannya amin amin ya rabbal alamin ya ustazah hormati sekalian para asatiza ibu-ibu kakak-kakak adik-adik tuan-tuan rakan-rakan media dan sekali lagi ustazah ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini ceramah kita slow sikit sebab ustazah tadi vertigo. go. Uh, ya, yeah? uh, tapi dah cuba ambil rehat sikit. Uh, Alhamdulillah masih nampak puan-puan semua atas kursi tu tak bergerak. Ya, yeah? kalau tak berpusing kan. Uh, daripada ustazah balik Langkawi, naik bot berjam-jam, dia datang balik kena balik vertigo. go. Uh, ya, yeah? uh, tapi tak apa insya-Allah uh, dah jumpa doktor semua lama-lama nanti dia akan hilanglah ya. Yeah? Okey. Uh, cuma tak boleh tak boleh laju sangatlah nak bercakap ya Kak As eh. Ya. <laughs> nak kena hati-hati je letak mata tu kan uh, sebab pening. Baik. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, kita ada tajuk pagi ni. Apa tajuk kita? Tak tahu. Dia tak tengok IG, Facebook lah ni. Usah letak tajuk. Tajuk kita adalah Nasuhah. Tajuk kita adalah Taubatan Nasuha, Taubat Nasuha. Uh, Muslimin Muslimat yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha menerima Taubat, Maha pengampun, Maha pengasih, Maha penyayang dan segala sifat Asma'ullahil Husna. Bukan saja ya macam-macam nama lah At-Tawab, Al-Afu, Al-Ghafur, Al-Ghaffar Nak gambarkan apa dia? Allah subhanahu wa ta'ala ni maha pemaaf, maha pengampun, maha menerima taubat. Dan kita pasti menyadari muslimin-muslimat bahawa kehidupan yang kita sedang lalui ini sangat berkait dengan pemahaman kita terhadap Maha pengampunnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sangat berkait dengan keyakinan kita terhadap Maha menerima taubatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tak yakin, kalau kita tak faham, kalau kita tak peduli kan, boleh jadi ada orang dalam melalui kehidupan ini dia akan berputus asa. Dia akan depression. Dia akan kecewa. Apa lagi nak cakap? Bahasa yang seumpamanya. Sebab apa? Sebab keyakinan terhadap pintu yang sangat terbuka yang Allah buka yang namanya adalah pintu rahmat dan pintu keampunan. Saya tanya contoh ya tuan puan sekalian, ada seorang ibu yang merasa gagal dalam mendidik anak-anak. Cuba tuan-puan bayang ya, kalau mak tu ada lima anak, lima-lima penagih dadah. Ada ke tak ada? Ada. Cuba tuan-puan bayang macam mana mak tu dalam majlis ilmu, majlis kuliah, dengar tentang itu, dengar tentang ini. Tapi balik rumah sekarang tengok anak, ya dua tiga orang tengah menyuntik diri sendiri. Bila mak tu pandang diri dia, dia terasa ya dia pun tak didik anak dulu, dia pun tak peduli, dia sibuk cari duit, dia sibuk itu, sibuk begini. Tuan pun rasa mana jalan keluar bagi mak itu kecuali dia yakin Allah itu At-Tawwab, Allah itu Al-Afu, Allah itu Al-Ghaffar, Allah itu As-Samad, Allah itu Ar-Rahman, Allah itu Ar-Rahim baru nampak jalan. Setuju tak sahabat-sahabat semua? Iya. Orang yang kena mental block yang dicaci maki. Ya contoh seorang anak yang mak dia cakap anak macam tu. Saya pernah cerita dengan sahabat-sahabat kan. Ustazah masa tu buat program dengan ustaz dekat dekat hotel Seri Malaysia kalau tak silap kat Genting tu. Dah lama dah cerita ni sebelum PKP lagi. Ada satu ada satu tajuk tu ustazah ulas tentang anak yang berbakti pada mak ayah. Tiba-tiba ada seorang Uh, peserta kita menjerit histeria kejang semua ingat masuk hantu dah duduk kat tepi genting kan tautan banyak kok la jin pula bacakan rukiah kat dia dia dah kejang mata pandang ke atas tapi kemudian bila dia bercakap dia kata apa saya bukan masuk jin saya bukan masuk hantu tapi saya adalah anak yang paling tak berguna di mata mak saya. Saya dah dibesarkan dengan macam-macam uh, apa ni? gelaran, tohmahan yang mak saya sebut kat saya. Saya dah tak cukup otak nak tanggung, tak cukup hati nak pikul perkataan yang mak saya dah bagi kat saya. Saya tak ada peluang Saya bukan orang kaya Yang berpeluang untuk cover semua tu Dengan duit dan harta benda Saya bukan orang bijak Untuk cover benda tu dengan Kedudukan yang saya ada Kecuali saya macam ni je Ustazah Kecewa Tak dapat baiki hubungan dengan mak Sampai hysteria Kejang Depan mata Ustazah Tuan-puan Allah Subhanallah Ya Kadang-kadang demikian Tekanan yang seseorang tu lalui dalam hidup mana jalan keluar dia? Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil laili liyatuba masi an nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba masi al lail hatta tatlu al shamsu min maghribiha sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala melapangkan, meluaskan rahmatnya pada waktu malam. Liatuba masih an-nahar untuk Allah ampunkan dan terima taubat pelaku-pelaku maksiat pada waktu siang. Tengok, maha rahmat luasnya rahmat Allah SWT. Kamu buat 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 dosa bila siang tadi malam ni Allah tunggu kamu untuk kamu minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Waya basutu yadahu bin nahar. Esok waktu siang pula Allah luaskan lagi rahmat seluas-luasnya. Liyatuba masih al-lail. Dengan tujuan apa? Mana dia pendosa pada waktu malam tadi? Mana orang buat maksiat pada waktu malam tadi? Siapa yang tersasar, terjebak, terlanjur, terapa segala-gala ter ke, sengaja ke pada waktu malam tadi? Tuhan menunggumu pada waktu siang untuk mengampunkan kamu. Allah kita dengar tahlilailah ilallah seluas-luas peluang Allah bagi pada hamba dia. Asalkan kamu jangan putus asa. Kamu jangan kecewa. Putus asa tu adalah itu kejayaan besar bagi syaitan. Ya kejayaan besar bagi musuh Allah iaitu syaitan dalam menyesatkan manusia. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, bukan saja bercakap soal taubatan nasuhah ini melibatkan soal nak elak kekecewaan, nak elakkan apa tekanan, bahkan bercakap tentang taubatan nasuhah adalah tangga ataupun jalan untuk kemuliaan makam kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kan tadi lain kan satu side kita tengok yang ini kan? Maknanya jangan tertekan, jangan kecewa, jangan frust segala macam. Tapi Taubat nasuha ini juga adalah satu maqam. Satu kedudukan yang meletakkan kemuliaan untuk kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tak berjumpa kita pintu-pintu maqam yang lain, maqam ikhlas, maqam syukur, maqam redha, maqam zuhud. Allahumma illa kecuali jejak dulu tapak maqam taubat ini. Kalau tak jejak kat sini, jangan cakap yang lain-lain. Jadi sahabat-sahabat sekalian, kok katalah, ah saya bukan macam kes yang tadi ustazah. Saya bukan kes macam anak tadi dengan mak dia. Saya bukan kes macam mak tadi pula dengan anak penangit dadah. Tapi nak bagi tahu apa dia? Kita nak memburu cinta Allah Subhanahu Wa Taala, maqam yang mesti kita lalui, ya kita jalani. Apa dia? Maqam taubat. Taubat yang bagaimana? Taubatan nasuhah sangat mendekat dan membina hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana kita rasa ya sahabat-sahabat? Uh, kita tak akan rasa keseorangan bila kita duduk di makam taubat. Betul ya eh? Kita tak akan rasa kesepian. Manusia mungkin menolak kita. Manusia mungkin judge kita dengan macam-macam. Ya, kalau orang nak bertaubat, nak berubah ke apa benda kan, eh sakit tau. Sebab apa? Sebab dah dimomokkan dengan pandangan orang. Bukan senang. Itu boleh rasa apa? Aduh, rasa berhijrah ni sengsorang je kan? Rasa kesepian. Tapi siapa duduk di makam taubat, dia tidak rasa kesunyian dan kesepian. Siapa yang menemankan kita? Ya mu'annisa kulla wahid Wahai yang menghiburkan orang yang kesepian Ya'ni Allah subhanahu wa ta'ala kita panggil siapa masa kita taubat? Panggil nama mak kita ke? Panggil nama suami kita ke? Panggil nama ha? Uh, Tan Sri mana-mana? YB mana-mana? Tidak Nama siapa yang kita panggil? Allah Ya Rab Ya Rab Ya Rab Masya Allah ni'matnya berada di makam taubat Ni'mat sebab itu sahabat-sahabat sekalian Ini untuk orang yang kecewa dengan dosa-dosa yang dia buat untuk orang yang rasa macam Ya Allah aku ni jahatnya Aku ni berdosanya Aku ni ulang-ulang buat dosa Zah nak cakap apa? Boleh jadi Kelemahan dan dosa kita itu Asbab untuk bawa kita menikmati makam taubat Dengan sebenar-benarnya Kita tak tahu eh Jalan jalan yang menyampaikan kita dengan sesuatu Ada orang jalan taat Taat daripada kecil Taat daripada muda Taat daripada remaja Taat-taat-taat Sampailah ke tingkatan yang tinggi tapi ada orang pantas Allah switch cara lain. Allah takdirkan cara lain. Apa dia? Menahan kesakitan dosa yang dia buat. Menahan kepahitan, kelemahan yang dia lakukan. Saya suka bercakap dari segi konteks kekeluargaan. Mak, ayah dengan anak-anak ya tuan puan. Kita kalau lagi banding diri kita dengan macam mana orang lain didik anak. Pernah tak kita terbanding dengan tak sengaja? Kita mesti akan rasa macam kalau bolehlah diulang balik, beranak balik semula Nikah balik dengan suami kita tu Ni kata, cakap kalau ni tak elok kan Tapi nak faham kan ni eh Ada kalau yang tak elok tu Kalau memang kita nak tak ada tu berubah Tapi ni nak bagi faham Andai kata, kadang-kadang Bila kita rasa macam kita tak buat yang terbaik Andai kata, boleh ulang balik Hari pertemuan kita dengan suami kita Hari anak kita lahir Hari kita mengandung Apa, anak dalam perut Biar kita banyak baca Quran Biar kita begitu Nak ulang tak? Kalau boleh Semua nak ulang Semua nak ulang Sebab tu Quran pun cakap Orang nak mati Apa, apa yang apa yang menjadi penyesalan orang nak mati Minta bagi lagi satu peluang Untuk apa peluang tu? La'ali a'mala salihan taradah Aku nak buat amal soleh yang kau redha. Sama. Ya kalau kita fikir-fikir kan ya Allah. Tengok orang tu didik anak dia. Ah uh, contoh ya. Eh? Ada seorang hamba Allah ni memang macam manalah anak dia tu ya. Eh? Uh, hafazan Quran dia terlalu mantap. Bukan seorang, 13 orang. Sangat semua. Apa tak tahulah macam manalah senang lenang akhirat besok. <laughs> Mak ayah dia ya. 13 orang, baik laki baik perempuan. Bukan mana nak bagi tahu dia punya mutamakin, dia punya kemantapan tu dia boleh masuk pertandingan. Kita kalau tak mantap hafazan, tak mungkin boleh masuk pertandingan, betul tak? Kecuali masuk pertandingan niat tu nak dapat sagu hati. Ah ha, boleh lah yang tu akak boleh masuk, ustazah boleh masuk. <laughs> ya, yeah? tak cukup ni ha apa? Ah ha, peserta, kat sana masuklah. Sebab memang Kak Salwa nak ambil yang sagu hati ha, Jadi asal ditanya ayat suruh sambung ya Senyum Sambung, senyum Sambung, senyum InsyaAllah sagu hatilah tangan Kalau nak sagu hati kan Ini anak-anak mereka tu nak Johan Nak naib Johan Dan dapat Berlungguk-lungguk Apa? Berlungguk-lungguk hadiah Tak dapat pakai lagi Hadiah umrah Hadiah haji Tak boleh pakai lagi Pasal PKP Masya-Allah subhanallah. Kita tengok tu kita akan cermin diri kita aku buat apa dengan anak aku dulu. Dan pada masa tu kita akan rasa masya-Allah ya Tuhan. Masa tak boleh diulanglah. Tapi apa yang boleh diaktibarkan sebagai mengulang masa? Taubat. Itu umpama kita mengulang masa. Itu umpama kita memberi peluang yang kedua, yang ketiga, yang keempat kepada diri kita dan keluarga kita. Taubat, taubat, taubat. Taubat yang bagaimana? Taubatan nasuhah Maha suci Allah yang maha baik. al barur Rahim. Sebab masa memang tak dapat nak di nak dipusingkan ke belakang. Tapi peluang ada tak? Ada. Apa peluang dia? Taubatan nasuhah dan islah. Tengok pada ayat ya tuan-puan sekalian. Ayat surah Taha Ayat 82 Kita kena faham Macam mana perjalanan taubat yang kita duk sebut-sebut ni A'udhu billahi minasyaitanir rajim Wa inni laghaffarun lima taba wa amana wa amila salihah wa amila salihan thummahtada dan sesungguhnya aku maha pengampun liman tabba bagi orang yang bertaubat maknanya Allah maha pengampun bagi siapa bagi orang yang bertaubat kalau tak bertaubat kalau tak minta ampun ya maknanya tak tahulah macam mana nasib tu? Tapi siapa datang taubat, siapa minta ampun, kita akan dapati Allah maha pengampun. Memang nak sediakan keampunan. Tapi ada syarat lain. Wa inni laghafar. Dan sesungguhnya aku ini adalah Allah yang maha pengampun. Liman taba wa amana wa amila salihah thummah Bagi orang yang bertaubat, beriman, beramal soleh, kemudian tetap di jalan yang benar. Itu syarat dia. Itu syarat dia kena tahu jalan yang benar tu apa dia. Jangan taubat-taubat-taubat tapi tidak berada di atas jalan yang benar. Ah ha, itu masalah lah. Sebab tu kena belajar. Bertaubat, beriman, beramal soleh, kemudian tetap di atas jalan yang benar. Selesai urusan hidup kita Kronik macam mana pun Masalah yang kita hadapi dan lalui InsyaAllah sahabat-sahabat sekalian Penyelesaiannya di sini Pada ayat surah Taha Yang ke-82 Taubat Iman Yakin dengan Allah SWT Buat amal soleh banyak-banyak Pastikan Tidak tidak tersasar lagi Jalan lurus tu pastikan kita berada di atas jalan tersebut. InsyaAllah, apapun masalah-masalah, ya semuanya akan bertemu dengan solusi dan penyelesaian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah bicara taubat ya yang uh, ustazah nak bawa pada hari ini untuk membina selain daripada yang pertama tadi koklah kecewa, koklah frust, ini jalan dia dan yang kedua sisi mana nak mencapai kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala mestilah dengan jalan memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan taubat. Kadang-kadang pening kepala ya berfikir banyak sangat ke apa benda ke ya tengok kesan daripada dosa-dosa yang pernah kita buat, kesilapan-kesilapan yang pernah kita buat, mesti kita rasa macam serabut tapi sangat mudah insya-Allah sahabat-sahabat apa dia Allah nak suruh kita taubat. Allah nak suruh kita istighfar. Tengoklah kadar yang kita tanggung. Kalau kita rasa tak cukup dengan menangis, tak cukup dengan istighfar 50 kali, cuba buat sampai 500 kali. Sampai berhenti tangisan kita. Sampai lega hati kita. Sampai lapang kesempitan dada kita. Sampai nampak sinar Allah bagi solusi dalam hidup kita. Sampai macam tu. Ini kan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Yang maksum, tak ada buat dosa, tak ada buat salah, ya, tak ada tergelincir hidup. Kita tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi tengok macam mana kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut kamu lihat bagaimana Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam memohon ampun kepada Allah walaupun baginda tidak melakukan dosa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu fil yaumi mi'ata marrah. Wahai manusia Bertaubatlah kamu kepada Allah, aku taubat kembali kepada Tuhanku satu hari seratus kali kita ya subhanallah subhanallah kita tak jadi satu kerja pula taubat kita tak nampak taubat tu satu kerja profesional yang kita buat hari-hari kita tak nampak yang kita nampak rutin dia masak apa lagi makan dah masak kena makanlah kan masak makan kemas rumah basuh baju solat solat tu masuk juga kan solat ngaji tapi jarang orang masuklah rutin dia Taubat Taubat Macam mana yang Nabi buat ni Satu hari seratus kali ni Fa'inni atubu ilallahi Mi'at Fa'inni atubu fil yaumi ilaihi Mi'atam marah Seratus kali Aku taubat pada Allah sekat, Setiap hari Macam mana Tak ada dosa Maksud Maknanya Kalau kita tengok diri kita lah yang dosa mata buat, dosa telinga buat, dosa lisan lagilah buat. Dosa hati, dosa tangan, dosa kaki, dosa fikiran, dosa kelalaian, dosa melibatkan harta benda. Agak-agak berapa kali patutnya kita taubat sehari? Ah, tak datang kuliah dah. Apa tak datang kuliah kat Leha? Beristighfar kat ceruk rumah tu. Terlampau banyak dosa Ustazah Beristighfar Sari 15 ribu kali ha, Sebab apa? Sebab ni semua yang dihadap ni Dosa-dosa lah ni Ustazah nak Nak sama-sama Bercakap kat diri sendiri Bercakap kat sahabat-sahabat Untuk faham apa dia Betapa istimewanya makam taubat ni Sangat istimewa Sangat bahagia Sangat tenang Ya, kena berlumba, kena fight, kena mujahadah untuk jadikan kalau tak siang pun malam ada waktu khusus untuk kita menikmati hubungan, keindahan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan jalan taubat. Sebab tu disebut dalam Al-Quran, golongan yang wabil asharihum yastaghfirun. Apa kerja golongan tu pada waktu sahur? Pukul 5 pagi tadi golongan tu buat apa? Pukul 5 suku pagi tadi golongan yang dimaksudkan tu buat apa? Mereka sedang memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ini memang memang usah cakap kat diri sendiri ya tuan puan, rugi besar kita. Rugi besar kita kalau kita tidak ada sebuah kehidupan waktu malam dan waktu sahur kecuali tidur. Waktu sahur ni ada sebuah alam, ada sebuah kehidupan. Waktu malam ni sahabat-sahabat ada sebuah alam, ada sebuah kehidupan. Kita tak tahu takdir yang macam mana Allah bagi kat kita untuk menyampaikan kita untuk merasa bahawa malam ni ada satu alam yang luar biasa. Luar biasa. Kehidupan pada waktu malam. Kehidupan yang bagaimana? Bangun, bangkit daripada tidur. Kamu lemah, kamu hina, kamu banyak dosa, kamu tak mampu. Perjalanan kamu jauh, bebanan kamu banyak, bekalan kamu sikit. Bangun! Allah sedang tunggu kamu. Tapi, dah bangun. Tarik lagi selimut. Kuatkan lagi ekon. Ya, terlebih sejuk. Bangun, tutup ekon. Allah bagi dah kecil-kecil ni kan. Congkut dah kan ni kecil sejuk eh. Bangun Tutup aircon Bila tutup aircon Selesa balik Sebab sejuk tu dah Makin reda Selesa tidur balik Sayang sahabat-sahabat semua Sedangkan InsyaAllah Ya Dengan makam taubat tu Boleh tinggi Kedudukan kita Di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala Sebab tu Ustazah Kalau tanya Ustazah Ustazah optimis dengan semua benda Dengan semua orang Orang buat jahat ke Orang buat baik ke Sebab apa Orang buat jahat tu bila dia jumpa makam taubat, jumpa jalan taubat, kedudukan dia Allah angkat mungkin lebih baik daripada orang yang rasa dia baik. Dia buat taat, tapi taat dia macam tu ialah. Menjadikan dia alpa daripada memohon keampunan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi memang kita tak cakap, oh jahatnya dia, eh, jangan. Kita bagi nasihat. Kita bagi amar ma'ruf nahi mungkar. Manusia berubah. Dia bertemu pintu taubat tu kalah kita. Kalah kita. Ha ya. Yeah? Jadi janganlah janganlah pula kita tak bertemu pintu taubat. Ni kita dah bercakap ni biarlah kita pun bertemu kan. Ha, maksud dia apa dia? Ya. Yeah. Ada orang dia tak rasa dia memerlukan pintu taubat. Bayangkan orang yang tak rasa dalam dia nak mencari kedudukan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dia tak rasa dia perlu kepada pintu taubat. Oh kononnya dia nak pintu lain, pintu lagi hebat. Tak ada pintu yang lebih hebat tu kalau tidak meniti kepada pintu taubat. Nak harung macam mana dengan bawa dosa-dosa? Baik. Ustaz nak gambarkan sahabat-sahabat sekalian bagaimana pedoman yang ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam akan sallallahu alaihi wasallam yu'linan sallallahu alaihi wasallam yu'lin taubat tahwa yastaghfiru rabbahu bi ibarat wa al nabi SAW tu sahabat-sahabat sekalian ia ya, menggambarkan taubatnya itu dengan ibarat-ibarat yang makna dengan kalimah-kalimah yang terlalu hebat kalau kita dengar kalimah nabi dalam minta ampun contoh اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي واسرافي في امري وما انت اعلم به مني، اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي، كل ذلك عندي، اللهم اغفر لي ما قدمت. وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به مني انت المقدم وانت المؤخر وانت على كل شيء قدير حديث متفق عليه apa yang nabi bisarakan Nabi yang tak buat dosa tu Tapi bila minta ampun dengan Allah Sehalus-halusnya bicara Nabi Sehalus-halusnya Yalah kita minta ampun Ya Allah yang aku uh, Apa ni Ya Allah ya Allah yang Tuhan Ampunkanlah aku Terus gulung apa Sejata Bukat TV Senang hati Kan Terus gelak-gelak Terus senang hati Cakap apa ni Ya Allah ampunkanlah aku boleh, tak ada masalah. Tapi cuba bandingkan dengan Nabi SAW yang tak ada buat dosa ni. Macam mana halusnya bicara Nabi dalam minta ampun. Allahumma gfirli khati'ati wa jahli. Ya Allah, ya Tuhanku ampunkanlah kesalahan-kesalahanku dan kejahilanku. Nabi jahil ke? Ya, nak, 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 nak cakapnya apakah Nabi jahil bandingkan kita? Tidak, tapi semua benda Nabi ngaku di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Aku jahil ya Allah. Aku silap ya Allah. Aku salah ya Allah. Tengok Nabi tunjuk kat kita. Jangan kita minta ampun dengan Allah tapi kita rasa kita profesor. Kita tahu semua, ni semua bidang kita ni usuluddin, syariah, tauhid, makrifat segala. Allah tak tengok pun tu. Ya Allah ampunkan kesalahanku dan kejahilanku. Wa israfi fi amri dan melampaunya aku dalam urusan-urusanku. Tengok Nabi cakap macam tu kat Allah. Siapa yang sebenar melampau dalam semua urusan? Kita. Riang melampau, suka melampau, benci melampau, menyampah melampau, memang melampau saja. Dah emo. Betul tak? Bukan orang lain kita. Kita yang suka melampau-lampau. Tapi yang aku siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma anta a'lamu bihi minni, aku minta ampun daripada semua yang engkau lebih tahu tentang diriku daripada aku. Percayalah muslimin muslimat, kalau kita baca doa ni malam hari, faham makna hayati tersunggut-sengguk menangis tersedu-sedan kita nangis sebab apa bila kita sebut wahai Allah ampunkan aku dengan dengan dosa-dosa dan kelemahan yang kau lebih tahu daripada aku sendiri kau lebih tahu berapa banyak kesilapan yang kita tak sedar yang kita tak tahu yang kita tak sengaja yang kita keliru yang akhirnya kita terpaksa hadap kesan-kesan daripada kesilapan-kesilapan yang kita buat sebab tu bila kita kata aku minta ampun ya Allah dengan kesilapan, kejahilan, dosa yang kau lebih tahu daripada diriku sendiri. Allahumma ghafirli jiddi wa hazli wa khata'i wa amdi. Ya Allah ampunkanlah ya Allah segala kelalaianku, kesalahanku sengaja atau tidak sengaja. Macam tu sekali Nabi bersungguh-sungguh nak minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Maknanya apa kita faham kat sini Jalan minta ampun, jalan taubat ni Subhanallah jalan yang terlalu suci Untuk membina hubungan dan kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Jangan kita bertindak dalam hidup Rasa diri kita baik Rasa diri kita betul semua Sampai hilang rasa Aku aku mungkin, aku bersalah Aku lemah, aku hina Aku manusia biasa Apa yang aku perlukan? Allah subhanahu wa ta'ala Aku nak datang minta ampun Pagi, petang, siang, malam Pagi, petang, siang, malam Duduk saya saja sementara tunggu penceramah datang Apa hobi kita? Apa kesukaan kita? Astaghfirullahalazim Astaghfirullahalazim Hati kita akan lembut sahabat-sahabat Hati kita akan lembut Allah akan sayang kat kita Allah akan sayang kat kita Allah akan pilih kita untuk banyak amal soleh Ibadah-ibadah Yang akan mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jalan yang tak boleh lupa apa dia Jalan istighfar dan taubat Wa kullu thalika indi Nabi sebut apa? Tadi Nabi kata jahil aku Melampaui batas dalam urusan Engkau lebih tahu keadaan diri aku Kelemahan aku Sengaja tak sengaja Hujung Nabi kata apa? Wa kullu dhalika indi Semua yang aku sebut tu ya Allah Ada kat aku Masya Allah Punya Nabi Tawadak Merendah diri dengan Allah subhanahu wa ta'ala Padahal kalau kita bercakap tentang Sosok baginda Nabi SAW Nabi Nabi tak ada yang semua-semua tu Tak jahil Tak melampaui batas Tak buat dosa Tak ada salah Terjaga Tak kira waktu sedar ke tak sedar Kecil besar Tapi Nabi kata apa Wa kullu thalika indi Semua tu ada kat aku ya Allah Yang tak pernah sebut semua tu ada kat kita Siapa? Yang memang berdosa betul ni yang memang melampaui batas betul ni yang memang jahil betul ni tak pernah pula sebut wa kullu zalika indi semua tu ada kat aku ya Allah tapi kalau kita didik hati sucikan hati tarbiyah hati tiap-tiap malam mengaku kat Tuhan wa kullu zalika indi semua kelemahan-kelemahan tu ada kat aku ya Allah Sambung lagi Allahumma gfirli ma qaddamtu Wa ma akhartu Wa ma asrartu Wa ma a'lantu Wa ma anta'alamu bihi minni Jadi ya Allah ampunlah aku Apa yang terdahulu Apa yang akan datang Apa yang terang-terang Apa yang tersembunyi Apa yang kau lebih tahu daripada aku Antal muqaddim Wa antal muakhir Wa anta anta'ala kulli syai'in qadir Engkau lah yang awal Engkau lah yang akhir Dan engkau atas segala sesuatu Maha ber kuasa Masya Allah Insya Allah Allah akan cabut masalah Cabut segala kesulitan yang berlaku dalam hidup kita Bahkan angkat kedudukan kita Muliakan kita di dunia dan di akhirat Jalan dia apa? Jangan pandang ringan pada jalan taubat tak cukup dengan itu sahabat-sahabat sekalian. Kita tengok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak tunjuk pada umat betapa pentingnya jalan istighfar, jalan taubat. Maya aku tunjuk kat kamu semua. Ibarat macam tulah ya. Eh? Nabi Nabi ni kehidupan Nabi ni sunnah kan? Maknanya jadi ikutan kepada semua. Mai kita tengok. Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi solat bila Nabi solat, apa yang Nabi cakap? Ha, kita nak tengok apa Nabi buat. Berapa banyak Nabi mengulang tentang persoalan istighfar dan taubat. Baik, kita tengok kat sini. Pertama, pada waktu berwuduk. Pada waktu berwuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Anna man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a kharajat min jasadih." Sesungguhnya apabila seseorang itu berwuduk maka akan gugurlah dosa-dosa pada diri seseorang yang sedang berwuduk itu gugur dosa-dosa daripada jasad dia. Nampak tak sahabat-sahabat macam mana Nabi nak tunjuk? Setiap amalan yang kita buat tu nak menjurus kepada apa? Keampunan Allah. Lepas soal, lepas kita wuduk apa doa kita baca? Allahumma ja'alni minal minat tawabin waj'alni ja minal mutatahirin waj'alni ja min ibadikas salihin. Nampak tak macam mana setiap ibadah tu nak bawa kita ke mana? Ya Allah jadikanlah aku daripada golongan yang bertaubat. Lepas tu boleh kan kalau uh, boleh juga sebenarnya kan kalau kita fikir-fikir kenapa tak jadi doa tu Allah majalni minal mukhlisin minal khasyain minal zahidin minal mujahidin macam-macam ni -macam kau nak sebut tapi macam mana pedoman daripada hadis daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Doanya macam mana? Allahumma al ni minat tawabin. Jadikan aku ini para ahli taubat. Ahli taubat. Kok terlupa lah kita, maknanya tiap-tiap kali kita ambil wuduk, kita diingatkan selain daripada kita ambil wuduk tu maknanya apa? Langkah kita adalah untuk menjadi ahli taubat. Kok terlupa. Ingat balik dengan doa-doa tu Kan betul tak sahabat-sahabat Sebab itu doanya Waja'alni minal mutatahirin Dan jadikanlah aku daripada golongan yang Membersihkan diri Bersih hati, bersih fikiran, bersih jasad, bersih zahir, bersih batin Waja'alni minal mutatahirin Waja'alni min ibadika salihin Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut ya wahai nama tutali salat tahu bila Nabi nak solat Nabi baca apa dalam doa doa ustiftah doa iftitah kita panggil kan Nabi baca apa ini doa Nabi eh, doa iftitah yang Nabi baca. Dia ada banyaklah doa tu. Kita tu yang memang belajar daripada sekolah rendah. Macam mana? Dia tak tukar-tukar dah lah. Macam mana yang tu kita baca ni sekolah rendah tu? <Sessizuk> <Sessizuk> Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukrata wa asila. <Sessizuk> Itu kan dulu sekolah rendah. Berdiri cikgu tu nak, nak dengar kita baca ramai-ramai. Kita pun tukar mak kamit numpang kawan kita baca Ingat tak dulu masa sekolah rendah Jadi tak ada tukar-tukar dah doa iftitah kita Nabi SAW ada lagi versi-versi lain doa iftitah Nabi SAW antaranya adalah Allahumma antal maliku la ilaha illa anta Ni kalau kita baca bangun solat kan Allahu Akbar Allahumma antal malikul la ilaha illa anta Ya Allah engkau lah raja Antal malik la ilaha illa anta tidak ada ilah kecuali engkau Anta Rabbi, engkaulah Tuhanku, wa ana 'abduka, akulah hambamu. mu Zalamtu nafsi, aku telah menzalimi diriku. Wa 'taraftu bi zambi, aku mengakui dosa-dosaku. Faghfir li dhunubi jami'a, ampunkanlah dosa-dosaku seluruhnya. La yaghfirudh-dhunuba illa anta. Sesungguhnya tak ada yang mengampunkan dosa kecuali engkau. Doa iftita. Nabi baca. Allahu Akbar. Tak tahu nak cakap. Mulianya Rasulullah SAW. Halusnya hati baginda. Baginda tidak berdosa. Baginda tidak berdosa. Baginda sentiasa dipimpin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila solat, Aku ngaku dosa-dosaku ya Allah. Allah. Yang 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 banyak dosa ni yang solat ni. Solat Allahu Akbar. Petang nak masak apa, nak pergi mana, holiday kat mana. Aduh. Mana nak senang hati? Betul tak? Jauh kita tu dah. Ya? Yeah? Tak ke mana-mana menyimpang hidup. Tengok Nabi SAW Sedap eh, satu benda yang sangat lazat sahabat-sahabat bila kita sebut Anta Rabbi, kau Tuhan aku. Wa ana abaduka, aku adalah hambamu. Ya Allah, dapat sebut tu. Cuba sebut malam sekarang. Solat sunat tahajud ke kan? Allah, nekmatnya. Kadang-kadang anak kita katalah ada masalah anak-anak ke apa kan? Nak minta tolong dengan Allah. Memang sentiasa minta tolong dengan Allah. Tapi kita sebut macam ni. Ya Allah, anakku itu hambamu. Engkau Tuhannya ya Allah Itu pun kita rasa macam Lega Maka janganlah kau biarkan dia ya Allah Kau penciptanya Dia hamba mu ya Allah Kalau semata-mata dia anak aku Tak jadi apa dia Betul tak? Semata-mata anak kita Kita tak ada buat apa Tak usahlah nak cakap besar Oh saya seorang ustaz yang hebat Saya seorang ustazah yang hebat Tak kalau semata-mata dia anak kita kita tak boleh buat apa-apa la haula wala illa azim tapi mahalnya kat mana anak kita hamba Allah anak kita hamba-Mu ya Allah Tuhan yang adalah Engkau ilah la ilaha illa anta maka Baikilah anak aku ni ya Allah hamba Engkau kasihanilah hamba Engkau ni ya Allah Aku pun tak ada buat apa. Contohnya lah kan. Itu memang satu benda yang dalam munajat kita, sahabat-sahabat, kalau menyebut, aku hamba, engkau lah Tuhan aku. Itu terlalu nikmat. Suami kita, kita doa. Suami kita, cuba sebut. Wahai Allah, suami aku itu hambamu. Engkau lah Tuhannya. Kasihanilah dia, ya Allah. Ada satu rasa lain dalam hati kita maknanya apa kita betul-betul menyandarkan kita semua ni adalah hamba Allah. Sebab tu kita tengok ada satu ada satu doa kan yang Nabi ajarkan ya antara doa yang mustajab tu kan kalau kita baca pada permulaan doa kita Uh, bila menyebut Allahumma inni abiduka wa banu abidika kan ya Allah aku ni adalah hamba-Mu anak kepada hamba-Mu yang lelaki anak kepada hamba-Mu yang perempuan maknanya kita ni baka apa baka hamba itu satu nikmat menyebut benda tu dan Nabi SAW alaihi wasallam tunjuk kat kita bila Nabi masuk bila Nabi solat Nabi sebut Rabbi Wa ana abduka Aku ni hamba engkau Zalam tu nafsi Aku telah zalim pada diriku sendiri Wa qawluhu aydan Dan ada lagi versi lain yang Nabi baca Tapi usah nak gambarkan Doa iftitah Nabi SAW Tertumpu dalam banyak-banyak hal Kepada istighfar Tengok versi yang lain pula اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد متفق عليه Nabi kata apa tu? Bila doa iftitah Allahumma ba'id Ya Allah jauhkanlah Baini antara aku Wa baina khatayaya Antara aku dengan dosa-dosaku Jauhkan macam mana? Kama ba'atta bainal masyriqi wal maghrib Seperti mana engkau jauhkan timur dan barat tak pernah bertemu timur dan barat. Betul tak tuan puan? Kecuali kita lipat peta tu. Ah, ialah atas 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 kertas kan kita lipat temu lah dia. Tapi hakikatnya bertemu tak? Tak. Timur timur, barat barat. Seperti mana ya Allah engkau pisahkan timur di tempat timur, barat di tempat barat, demikian engkau pisahkan aku daripada dosaku. Masya-Allah. Ingat kedosa je Nabi SAW ni kan Padahal tak berdosa Allahu Akbar Kemudian Allahumma naqini min khatayaya Ya Allah Suci bersihkanlah aku daripada kesalahanku Kama yunaqafau <tinyur> bul abiyadu minad dana Seperti mana engkau bersihkan Baju putih daripada kotoran Fikir dosa lagi kesalahan lagi tak cukup minta jauh bainal masyriqi wal maghrib buat pula perumpamaan lain baju putih bersih tu ada kotor bersih tak nampak dah kotor demikian aku minta aku dengan kotoranku dibersihkan sampai tak nampak kesan masyaallah tak cukup lagi tu nabi sambung lagi Allahumma magsilni min khataayaaya bil thalji wal -mai wal -baradi. Ya Allah ya Tuhanku basuhlah aku ni, cucikanlah aku ni daripada kesalahan-kesalahanku dengan air air salju, air sejuk. Macam-macam. Ha, Nabi sebut untuk apa? Tidak mahu dihambat oleh dosa dan kesalahan. Jadi sahabat-sahabat kalau kita hidup memikul dosa Memikul segala maksiat, kesilapan Tak istighfar, tak taubat Itu memang naya lah, naya kita <laughs> ya? Sebab setara Nabi SAW Punya risau kan Kau ada lagi terhambat dengan apa bentuk kesilapan dan kesalahan Sampai begini sekali baginda Nabi SAW Minta ampun dengan Allah Sebab tu kalau orang yang rasa dia hebat dengan ibadah dia ni memang pelik sikit lah. Ya, yeah? sebab apa? Sebab kita diajar oleh Nabi kita Muhammad Sallam untuk tawaduk sangat. Buat baik tak payah tengok kebaikan. Lupakan. Tak payah tak payah nak rasa hebatnya aku dengan puasa aku, hebatnya aku dengan kiam aku, hebatnya aku tak payah. Kalau ada lintasan tu cepat-cepat isti'azah dan minta tolong dengan Allah. Sebab apa? Sebab tengok akhlak Nabi tunjuk. Ibadah Nabi bukan sikit-sikit Tapi tiap kali Nabi nak solat Nabi akan ingat ya Seolah-olah macam buat salah Sebenarnya tak buat salah Yang buat salah kita Okey Nabi tunjuk lagi Sahabat-sahabat sekalian Kalau ya Apabila seseorang itu Bertemu uh, Sebelum tu Nabi rokok kan, Nabi rokok dan sujud Ini ada satu hadis yang disebut oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha Maknanya isteri isteri Nabi Sadatun Aisyah radhiyallahu anha bagi tahu Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yukthiru ayyakula fi ruku'ihi wa sujudih Nabi SAW memperbanyakkan menyebut dalam rokok baginda dan sujud baginda apa Nabi sebut Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli itu Nabi baca sujud dan rokok kita ambil yang belajar dululah kan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi bukan bermakna tu je satu bacaan ya kalau kita Ngaji-ngaji lagi, belajar lagi Kita akan bertemu, oh Nabi juga baca yang begini Baca yang begini, dan tengok apa Sayyidatuna Aisyah sebut, Nabi Memperbanyakkan Dalam rokok baginda Dalam sujud baginda, sebut apa Subhanakallahumma Rabbana Wabihamdika Allahumma Ghafirili Ada lagi minta ampun Tadi dah minta ampun masa doa iftitah Minta ampun lagi masa rokok. Minta ampun lagi masa sujud. Jadi tuan-puan, kita kena tanya diri kita ni. Berapa banyak ni kita minta ampun dengan Allah? Bila kita akan jadi ahli taubah ni? Macam tu sekali Nabi SAW. Kemudian, ia da'u fi akhir salatihi SAW, bila akhir salat pula, Nabi buat apa? Ini cerita kat solat Nabi je ni. Belum yang belum yang minta ampun, minta apa waktu yang lain-lain. Ni solat Nabi ni. Apa pula yang Nabi kata, yang Nabi sebut, yang Nabi mohon pada Allah pada akhir solat baginda? Mutafakun alai hadis ni tuan-puan. Apa Nabi sebut? Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li min 'indika maghfiratan innaka antal ghafurur rahim. Ya rab Rasulullah SAW itu tidak habis-habis minta ampun dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Boleh bayang tak agak-agak tuan puan Macam mana jiwa Nabi tu Orang yang selalu rasa nak minta ampun ni Dia ada hati yang sangat halus Lembut sangat. Hati yang latif, yang lembut Yang lain, yang hain ni tuan puan Senang dapat hidayah Senang dapat hidayah Banding hati keras Rasa betul Memanjang, orang lain semua salah Ya bahkan tak rasa dia yang memerlukan taubat kau orang lain kita yang memerlukan taubat itu memang susah susah apa yang nabi baca tadi Allahumma inni zalamtu nafsi ya Allah ya tuhanku aku telah menzalimi diriku zulman kathira kezaliman yang sangat banyak nabi sebut macam tu kita nak ngaku zalim memang tidaklah dia eh pulak tak ada tak zalim tak zalim. Dizalimi adalah ah pula dah. eh akak tak zalim, akak orang yang dizalimi. Ha, ah, terbalik ikut. Tak pernah nampak diri kita zalim. Sentiasa perasan bahawa kita ni dizalimi. Cuba tukar sikit. Yang dizalimi tu dizalimilah. Yang zalim pun dia juga. Betul tak? Yang zalim pun dia juga kita ni. Apa nak malu ngakunya? Ini kan Nabi SAW itulah pengakuan Nabi di hadapan Allah. Allahumma inni zalam tu nafsi zulman kathira. Aku telah menzalimi diriku dengan kezaliman yang sangat banyak. Wala yang firudzunu ba illa anta dan tidak ada yang mengampunkan dosa-dosa itu kecuali engkau. Fagfirli min aindika maka ampunlah aku daripada sisi engkau sajalah adanya maafirah itu. Inna ka antal ghafurur rahim sesungguhnya engkaulah yang maha pengampun lagi maha pengasih. Masya Allah, masya Allah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu orang jatuh cinta kat Nabi ni memang. Ya, kan sahabat-sahabat jatuh cinta kat Nabi. Tak dapat nak digambarkan ya. Kecintaan para sahabat kepada Nabi SAW ni sampai lebih dicintai daripada diri sendiri, daripada keluarga, mak, bapa, pasangan, harta benda dan dunia seluruh isinya. Tapi kalau kita fikir sahabat-sahabat sekalian, Orang yang macam ni sekali punya lembut hati, halus hati dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang begini tawaduk, yang begini mulia akhlaknya, siapa dia tak jatuh cinta? Betul tak? Siapa dia tak jatuh cinta? Maknanya bukanlah dipaksa-paksa untuk cinta tu, bukan dipaksa. Memang kita dengar ni pun kita rasa macam Ya Allah tak dapat nak bendung rindu rindunya dengan Nabi SAW Tak dapat bendung Cuma tak boleh jumpa kan Dia tak boleh jumpa Kalau kata nak minta Ya Allah bagilah aku mimpi Jumpa Nabi SAW Aku tak dapat bendung dan rindu Nak jumpa orang paling tawaduk Orang paling banyak istighfar Orang paling baik akhlak Orang paling berjasa Kita bolehlah doa kan ya, Tunggulah Allah mustajabkan doa tu Sebab subhanallah tuan-puan sekalian Tengok diri baginda Nabi SAW Ini baru kita tengok dari satu sudut tu je Sudut apa dia? Bagaimana Nabi mengajar kita Untuk selalu ingat kepada jalan istighfar dan taubat Itu jalan kebahagiaan dalam hidup kita Ustaz sebenarnya banyak dah kongsikan doa-doa kan ya uh, maknanya macam macam patut ditulis kan ya biar sahabat-sahabat semua boleh boleh uh, Amalkan kan kan. Ha, ah tapi uh, insyaallah ustazah minta Kak Salwa ingatkan ustazah, ustazah ambil masa nanti untuk tulis ya kemudian uh, hantar pada Kak Salwa jadi Kak Salwa yang insyaallah boleh sebarkan. Untuk memenuhi hidup kita ini dengan sentiasa minta ampun, minta maaf, taubat pada Allah Subhanahu Wa Taala yang Nabi tunjukkan variasinya dalam kehidupan dan ibadah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan makna duduk saja yang duduk istighfar tak. tengok Nabi nak solat nak bangun lepas habis majlis apa Nabi baca ya nak rokok nak sujud semua ceritanya apa ceritanya taubat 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 dalam bab haji man hajjal man hajja lillah falam yarfuth wa lam yafsuq raj'aka yawmi waladat ummu apa tawaran yang diberikan kepada orang yang buat haji yang tidak ada cakap kotor yang tidak ada buat akhlak yang buruk dia akan kembali seperti mana hari seperti dia dilahirkan ni cakap tentang apa ni bersih daripada dosa tingginya kedudukan ganjaran orang yang bersih daripada dosa. Buat haji, ya apa ganjaran untuk orang yang buat haji? Bersih daripada dosa. Maknanya itu ganjaran yang sangat hebat. Apa ganjaran untuk orang sedekah? As-sadaqatu tudfi'ul khati'ah Kama yudfi'ul ma'u an-nara Orang yang sedekah tu Dia padamkan Kesalahan-kesalahan dan dosa dia Sedekah dia tu boleh padamkan kesilapan kita. Sedekah kita tu boleh padamkan yang kita kata nak nak apa? Nak ulang baliklah 10 tahun lepas. Tak boleh tak boleh ulang, tapi boleh padam. Macam mana cara dia? Sedekah. Ulang tak dapat dah. Ya. Nah, kita seorang lah kalau nak ulang kau kata mental pula. Orang orang hari ni Isnin kita tak ada lah kita ni tahun 1978. Antau hospital lah kak tu tak dapat nak ulang. Tapi boleh padam? Boleh. Macam mana cara padam? Sedekah. Padam. Allahu akbar, Allahu akbar, Tuhanku. kalau ada tabung time ni dapat tu keluar. <laughs> ada tabung? Ya, yeah. ustazah kena sedekah, semua kena sedekah. Jangan fikir sedekah tu, kita pandang orang yang minta tak sedekah tu, tak habis-habis dekas, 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 dekas tabung, tabung, tabung. Tengok pandang tabung tu Allah nak padam Nak padam kesalahan kita Kesalahan kalau tak padam Kita tanggunglah risiko dia Setiap kejahatan Kesalahan yang kita buat Ada implikasi tuan-puan Dia tak macam tu je Dia ada implikasi dia uh, Contoh Kan ya Kita cakap yang buruk ke orang Agak-agak berhenti setakat tu ke? Tak ha keburukan tu akan terpelanting balik pada diri kita. So macam mana nak nak pastikan tak terpelanting kat kita? Padamkan. Macam mana cara nak padamkan? Minta maaf. Baiki balik kalau kita cakap tak betul, cover balik. Macam mana lagi nak padam? Sedekah. Biar betul-betul padam, delete daripada sistem. So, maknanya dia tak akan balik-balik kat kita. Delete. Macam orang kena SPRM. Boleh lah hello hello kat kawan kan Tolonglah file tu letaklah bawah tika Bawah kapet bawah tu bawah ni Dalam bumbung ke apa Selagi tak padam tak senang tidur Tapi kalau ada kawan kita yang cakap ni tak tahu lah ni mungkin SPRM Negara mana-mana Bosnia ke apa kan ya yeah? Yang boleh cakap Kita dah delete daripada sistem Wow Boleh tidur tak? Boleh, Lena dah. Buat pula rasuah yang lain. Sebab kawan kita masih kerja kat situ Contohnya boleh delete lagi Nampak tak macam mana Macam mana hebatnya tawaran padam ni Padam dari sistem Kalau tak padam Tanggung nanti akibat dia Atas kesalahan dan dosa yang kita buat Tapi bila sadaqah Nabi kata apa dia Tutfi'u al-khati'ah Kama yutfi'ul ma'u an-nar Seperti mana Air memadamkan api Masya Allah jadi banyak sangat hadis-hadis Nabi, galakkan Nabi SAW untuk kita buat ibadah-ibadah dan amalan mengaitkan kita kembali kepada persoalan bersih daripada dosa. Istighfar, taubat, penyucian hati, penyucian diri, minat tawabin wal mutatahirin wa min ibadika salihin. Ini konsep yang Ustazah harap sangat sahabat-sahabat sekalian. Ya, hari ini pertemuan kita pada hari ini membawa kehidupan kita kepada satu jeni, kepada satu permusafiran ataupun kepada satu satu versi baru dalam hidup kita. Apa dia? Kita nak jadi ahli taubah dan juga ahli istighfar. Kita nak miliki hati yang tawadu yang lembut hayyinun layyinun ya Allah akan isi dengan rahmat dengan nikmat dengan hidayah ada yang salah silap dibetulkan balik dengan jalan taubat bet alignment dia balancing dia semua balik dengan taubat dan istighfar ya masa lepas yang tidak dapat didatangkan kembali tapi peluang datang dengan taubat padam juga dengan jalan taubat dan istighfar masya-Allah subhanallah Maka sahabat-sahabat sekalian usah berdoa sangat pada hari ini agar kita semua ini Allah pilih menjadi ahli taubah, menjadi orang yang jiwanya sentiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, isi hidup dengan kebaikan, istighfar, ya sentiasa rasa kita amat berhajat kepada keampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya, doa-doa yang ustazah share-share tadi tu insya-Allah ustazah uh, ambil tanggungjawab insya-Allah ya untuk salin semula yang nabi baca macam-macam yang ustazah baca tadi kan ya. Ha, nanti dapatkan daripada Hajah Salwa. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kita tangguhkan dengan suratul 'asr dan tasbih kafarah